pertembungan tradisi dalam memulakan kalender bola sepak Malaysia 2015. Tahun demi tahun yang terus mencipta juara demi juara. Memulakan kalender bola sepak Malaysia tahun ini dalam perlawanan sumbangsi merebut Piala Sultan Haji Ahmad Shah. Sabtu, 31 Januari, siaran langsung JDT menentang Pahang, 8.40 malam di TV1. Sukan terbaik hanya di RTM. Kalender bola sepak Malaysia kini bermula.